Dua timbalan Perdana Menteri dan 25 Menteri Kabinet mengangkat sumpah jawatan di hadapan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Istiadat pengguniaan surat cara dan pelantikan, mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia sebagai anggota Jemaah Menteri berlangsung di Balai Rong Sri Istana Negara. Keberangkatan tiba Al-Sultan Abdullah diiringi Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Istiadat bermula dengan lagu Negaraku sebelum diteruskan dengan lafaz ikrar sumpah jawatan dan tak setia serta majlis menandatangani dokumen rasmi pelantikan. Ia disaksikan Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Turut hadir Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Istiadat diadakan dengan barisan menteri dibahagikan kepada 6 kumpulan. Kumpulan pertama melibatkan 2 timbalan Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan Datuk Seri Fadilah Yusof. Ia disusuli 5 kumpulan menteri mengangkat sumpah jawatan sebelum diakhiri dengan sesi bergambar bersama Seri Paduka Berdua.